Assalamualaikum. Hari ni kami ada dekat Pulau Pinang lagi. Hari ni kami ada dekat Teluk Kumbak. Kedai restoran Pakam Zera Utara dekat sini. Mereka kata ada menu-menu nasi campur lah. Apa betul dah sini? Makanan Melayu man. Dekat Teluk Kumbak ni. Ya. Sempoi. Sempoi? Sempoi. Nak kata macam-macam teluk kampung-kampung betul dah kat sini. Hampa wajib mai cuba. Mai awal tak kalut. Betul? Ya. Jom. Jangan makan lagi. Pak Tam Selera Kampung. Apa tengok yang ni yang paling top, kami paling famous sekali kan. Aku duk abang main awal-awal, main awal-awal. Dia orang panggil apa ni? Dia orang panggil apa? Batang gulai batang pisang paling top dekat Penang, kat Teluk Kumbang ni. Tinggal dia, tinggal ni ya. Tinggal ni main lambat tu dah. Rapih. Ya. Tu dia punya gulai lagi macam pisang ni apa Jan? Ya ni su dia. Sat, saya nak bagi tahu kat bawah dia, tambah sikit. Selera Pantang Utara. Hampa kena main. Main awal tak kalut man. Okey. Eh, bukan yang ni saja. Jom ikut kita tengok lauk dia. Dia mau main tengok restoran Pak Tam tu. Ayam masak merah, ayam masak kicap, ikan masin semua ada ikan duit. Weh, pening. Awak banyak sangat ni man. Ni hamba tengok ni tu. Ikan bakar bola tu, ikan bakar. Ikan bakar ada lalu sayap betul-betul lah. Dia man. Ni. Pari. Tu, Yan. Sama ni, sotong. Tu dia. Sotong. Ni. Sotong masak cabai pun ada. Mulut yang tu jaga jangan macam ni. Oh. Tu. Gulai ikan pari je dah. Tu. Tu. Gulai ikan nyok-nyok. Haa, jangan dia nyok-nyok macam hijau tu. Sotong dah semua bunyi-bunyi dah telur kat sini. Tu. Mari makanan special kat mari. Tu tak payah pi Terengganu. Okey. Sini pun dah. Jangan lupa mari dekat restoran Pak Tam Zera Utara, Teluk Kumbak. Teluk Kumbak mai awal tak kalut. Okey, jangan buat pening. Yok, pi makan dulu lah Pak. Restoran Pak Tam nasi jempol Jan. Apa order ni Jan? Weh, ni makan ni pening.